sama juga cuba wujudkan satu amalan persekitaran, melalui program berkualiti DPS. Untuk syiar Islam, majlis agama Islam di Sudan bertanggungjawab. Banyak syiar ni antara contohnya masjid. Alhamdulillah, bawah kehadiran yang berhormat besar banyak masjid-masjid ini dibangunkan. Untuk apa? Untuk memudahkan masyarakat setempat menunaikan ibadah, terutama solat Jumaat. Kalau masjid itu masjid bagus dia. Katalah pada serempat banyak, sendayan, serempat dua. Masjid baru, masjid baru dah. Serting ada. Jadi ini untuk memudahkan masyarakat ataupun orang ramai pergi solat. Bukan untuk sebagai satu sekadar masjid, tidak. Atas dasar keperluan. Oleh sebab itu, untuk di masjid ini, pihak Majlis Ahli Islam dan Islam dan Tuhan yang diterapkan. Jadi, untuk bersama dengan Tuhan. Fungsi masjid. Jadi fungsi masjid kepada masjid adalah sebagai satu media menyalurkan maklumat masjid kepada jemaah setempat. Jadi kepada masjid adalah media menyalurkan maklumat kepada masyarakat. Apa yang masjid ni buat, apa yang masjid dia ada. Maksudnya masjid ni ada khemah, ada bantuan catering, ada kalau masjid nak buat cari catering untuk nak buat tambah pendapatan semua, jadi maksudnya boleh diiklankan di dalam e-masjid ni. Jadi untuk sewa kemah, sewa peralatan apa semua, jadi boleh disalurkan kepada masyarakat tempat. Itu memudahkan pengurusan masjid dengan laporan yang tepat. Maksudnya laporan yang terkini lah. Kiranya kalau misal kata laporan-laporan tu yang terkini, jadi update ni tu cepat. Jadi maksudnya mendapat maklumat yang cepat lah. Main mendapat maklumat yang cepat dan tepat. Okey, kepada main, fungsi masjid ni adalah memudahkan kerja pemantauan aktiviti-aktiviti masjid. Seperti yang saya katakan tadi lah, memudahkan untuk menilai, memantau masjid-masjid punya aktiviti. Yang kedua, fungsi kepada main adalah menaikkan imej masjid di Negeri Sembilan sebagai pusat perkembangan syiar Islam. InsyaAllah jika berjaya akan menaikkan imej lah. Jadi kepada jemaah, mudah untuk mendapatkan maklumat berkenaan sesebuah masjid. Peluang yang sangat banyak untuk kita semakin hampir kepada Allah. Orang yang bukan Islam dan orang Islam sentiasa diberi peluang untuk berfikir. Setiap orang bukan Islam, mereka datang dan naluri mereka. Contoh orang-orang bukan Islam, apa-apa bangsa lah, yang tidak Islam, mereka datang naluri dalam hati mereka untuk mencari Tuhan ni lebih kuat daripada naluri untuk makan. Naluri untuk mengenal Tuhan, Allah datangkan dalam hati kita lebih kuat daripada naluri keinginan untuk kepada nafsu syahwat, keinginan kepada agama, setiap orang. Cuma ada bila datang perkara itu kita lupakan. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita syukur kepada Allah. Sebab itu dalam dunia ini kita diberi peluang tak berhenti-henti. Tak berhenti-henti. Untuk majlis ilmu macam ni, tak ikhlas pun Allah maafkan. Setiap kebaikan tuan-tuan datang, masya Allah, susah payah tuan-tuan dalam hidup, masya Allah, jadi orang kokoh masjid.